digestion lah. Okay. So, baru ni kita belajar mengenai digestion, eh? Digestive system. Okay, digestive system kita start dengan cikgu kata kalau kat mulut kita ingest makanan kita. Kita masukkan dalam mulut, nama dia ingest. Eh? And then, bila masuk dekat dalam kita punya perut, bukan perut lah, maksudnya lepas ingest, dekat mulut pun dah start digest. Ingest. Okay, this one ingest. Okay, lepas tu digest. Digest sampai dapat small small molekul lah. Glucose, asid amino, asid lemak semua kan. Lepas tu barulah kita akan pergi proses absorb dekat kita punya small intestine. And then nanti baru kita akan tengok assimilation. Assimilation. Okay, so hari ni kita nak belajar absorb dengan assimilation, ya. Yeah? Okay. So ni digestion lah, 9.2 digestion, tadi quiz. Alright, so cikgu terus pergi pada 9.3. Okay, semua dah breakfast ke? 4S? Kita sambil breakfast dengar cikgu punya kelas ni. Dah. Dah breakfast dah, hai. Ya. Okay. Alright, so 9.3 absorption. Okay, absorption ni penyerapan lah kalau dalam bahasa Melayunya. Apa yang nak diserap kan? Okay, hari tu kita belajar makanan kita last kali sampai dekat jejunum. Jejunum ni maksud dalam ni lah. Eh? Okay, dalam kita punya usus kecil. Our small intestine. Eh? Alright. Alright, so apa jadi pada kita punya simple makanan tadi? Okay, so cikgu tanya dah makan ke belum? Sebab cikgu nak tunjuk gambar-gambar yang dalam kita punya usus, ya. Okay, ini adalah keadaan usus kita. So jangan percaya ya bila intestine kita lah, ya, small intestine. So jangan percaya pada founder ataupun seller yang kata our small intestine bergerak lah apalah. Ini memang keadaan dia begini, ya. Okay. Alright. So kenapa keadaannya begitu? Sebab dalam tu ada satu struktur yang dinamakan ileum. Okay, kita kena ingat duodenum, jejunum, last kali ileum. Ileum ni yang paling panjang sekali. Itu fungsi dia untuk absorb nutrients. Assalamualaikum. Ikhmal Isin dah masuk belum? Ikhmal Isin ada dah? Belum? Ikhmal? Ah, okay, dah join dah. Okay. Okay, so ini awak punya ileum. Yeah, last kali punya part of small intestine. Okay, dia berfolded, memang dia berlipat-lipat and covered by the projection called villi ataupun singgahnya villus lah. So kalau kita pergi zoom, kita punya small intestine, kita akan nampak banyak sangat macam mana cakap, macam kapit lah macam tu, ya. Okay, tapi macam kapit yang kepala-kepala macam tu. Okay, so warnanya macam tadi yang cikgu tunjuk tadi. Warna coklat begini, ya. Okay, and then bila kita cross-sectionkan small intestine ini, okay, kita akan tengok, ini adalah struktur dia. Dia macam kapet yang dah lama tak vacuum, kapet bulu-bulu macam tu. Ini adalah dalam kita punya small intestine. So kita nak tengok macam mana cara kita punya small molecules tadi, hasil digestion, akan diabsorb di setiap microvilus ini, ya. Okay, so cikgu ambil satu, ni kan kita punya villus, kalau banyak villi lah, and then kita lukiskan dia. So kita akan dapat macam ni, ya. Inilah gambar dia. So dalam villus kita ada lacteal. Lacteal tu dalam lacteal, eh. Maksudnya kalau gambar tu macam ni, ada satu lagi part kat dalam ni, macam batang macam tu, itu lacteal.
Okay, so dekat luar ni ada banyak epithelial cell. Ni epithelial cell, kita belajar dulu epithelial cell pada nipis lah. And then kita ada blood capillary. So ada blood capillary, biasa mostly lah kalau yang warna merah memang banyak nutrient lah yang untuk diserap. Yang biru ni untuk bawa ke seluruh badan, eh. Okay, and then kita ada lymph vessel. Okay, nanti kita tengok apa benda fungsi-fungsi dia semua. Okay, so the epithelial cell of the village is one cell thick, eh, one cell thick supaya memudahkan absorption tadi. And then have goblet cell, secrete mucus lah. And then they have a network of blood capillary. Ada lacteals, okay, ingat kan, lacteals ni kawan dia memang untuk penyerapan apa-apa yang bersifat lipid sahaja. Contoh, fatty acid, glycerol, vitamin adik, itu sahaja kawan-kawan, ya. Yeah. And then the intestinal gland, secrete intestinal juices. Okay, sekarang ni kita mungkin tak nampak lagi kan benda semua nak belajar ni, ya. Okay, and then dekat atas tu tadi, atas kita punya villus, kita ada banyak microvillus. Dah lah macam kapek kan, macam berbulu-bulu pula kat atas. Okay, alright. So microvillus provide a large surface area standard. Kalau benda tu banyak kecil je, memang dia akan provide large surface area supaya boleh increase kita punya absorption. So olah-olah macam makanan tu jalan kan, dia jalan-jalan-jalan-jalan, yang si bulu tu kutik-kutik-kutik macam tu, ya. Okay, so ini adalah kita punya our small intestine. Okay, kalau perasan nampak tak putih-putih ini? Ni putih-putih kan? Ini sebenarnya adalah kita punya hasil digestion makanan tadi. Kat sinilah ada glukos, ada asid amino, ada fatty acid, ada glycerol. So macam mana caranya, hari ni kita nak tengok, macam mana caranya yang small molecules ni nak absorb masuk dalam small villus tadi untuk masuk dalam salur darah, and then kita boleh dapat kebaikan dia. Macam tu. Ingat kan? Ayam goreng, protein. Lepas makan ayam goreng, kita dapat asid amino. Asid amino kita nak bentuk kita punya sel, tisu semua, eh. Okay. So, right. Ini gambar yang dibesarkan. Kat mana penyerapan semua small-small molekul tadi, hasil daripada digestion tadi terjadi, eh. Semua. This one. Alright. So, glukos di sini diwakilkan dengan benda yang berwarna bulat ini. Okay. Alright. Asid amino warna hijau, 4 petak. Square, green square. Fatty acid ombak-ombak macam ni. Then lipid droplets pun ombak-ombak macam ni. Wave macam ni. And then galactose bulat. Fructose segitiga macam ni. Glycerol rectangular pink, ya. Eh? Okay, so tadi cikgu kata nak belajar absorption senang saja. Kena ingat dua benda sahaja. Pertama sekali lacteal, lacteal ni warna hijau macam ni. Okay, and then yang kedua blood capillary. Okay, so awak kena bayangkan semua small molekul ni dah sampai yang kat usus tadi kan. Dia nak masuk dalam kita punya bilis kita ini. Okay, kita tengok glucose, and then this one galactose. This one fructose, okay. Mana asid amino, warna green. Okay, semuanya akan masuk menyerap. Semuanya akan serap masuk melalui sel epithelium. Itulah semua akan masuk sel epithelium. Tapi dia akan terus pergi pada blood capillary sebab dia bukan kawan lacteal, bukan lipid. Eh? Boleh? So yang masuk lipid hanya glycerol. Mana glycerol? Ni glycerol. Tengok dia masuk dekat ni, eh. And then fatty acid. Itu sahaja. Ataupun kalau ada lipid droplets. Ada kalau ada vitamin A, D, K pun dia akan masuk kat lacteal. Apa pun dia lacteal ni? Lacteal ni adalah satu cabang kapilari untuk combinekan dengan kita punya lymphatic system. Apa dia lymphatic system ni? Kena dengar perkataan antibody kan? Contoh musim-musim COVID ni kita punya antibody banyak sangat dikeluarkan, dirembeskan, dikeluarkanlah oleh lymphatic acid. Kenapa lacteal berleria sangat nak absorb fatty acid dengan glycerol? Sebab kita kena ingat fatty acid dengan glycerol ini sangat ringkas, sangat ringan sebenar-benarnya. Dia senang untuk menyerap masuk. Jadi lacteal akan ambil dia dulu. Okay, lacteal akan serap ambil dulu fatty acid. Lepas tu fatty acid dengan glycerol ini akan bantu sistem limfatik tadi bentuk antibody kita.
So sebenarnya antibody kita walaupun berasal daripada protein tapi tetap juga dibantu oleh kita punya lemak lah. Okay. So macam mana cara semua-semua digested food tadi yang small molecule tadi masuk eh? Okay, absorb eh? Fructose akan masuk melalui epithelial cell pergi ke mana? Blood capillary melalui facilitated diffusion. Ini kita dah belajar kan? Mesti melalui carrier ataupun channel protein eh? And then glucose dengan galactose melalui active transport. Amino acid melalui active transport. Active transport means di dalam kita punya blood capillary ini ada sikit je. Sorry, ada banyak. Okay, dah ada banyak dah. Kat luar ni sikit je sebenarnya. Tiga macam tu. Tapi dia akan tetap juga menyerap masuk. Kena guna energy ya. Active transport. Tengok recall balik bab tiga. Okay. And then vitamin B dengan C sebab dia bukan vitamin yang dissolve in lipid. Akan diabsorb with water lah. Okay. So kalau kita makan vitamin C, contoh mak ayah kita bagi kita vitamin C, kita hanya minum air sahaja. Okay, beza dengan vitamin, kita tengok vitamin A sikit ya. Water melalui osmosis. So semua ini, 2, 4, 5 ini semuanya akan masuk pergi ke blood capillary. Okay, tapi kalau siapa yang akan masuk lactate, macam saya cakap tadi, fatty acid, glycerol, okay, dia akan recombine dulu, terus the conditions of the condensation akan membentuk tiny droplets of lipid baru masuk dekat lacteal eh. And then vitamin A, D, E, K dissolve in lipid lah. Okay, semuanya melalui simple diffusion. Senang kan? Penyerapan ringkas sahaja. Resapan ringkas sahaja eh. So tadi cikgu kata A, D, E, K tadi kalau kita makan dia kita kena bukan senang-senang untuk maksudnya dissolve lah. Kena ada bantuan lipid. Contohlah vitamin A kita dapat daripada carrot kan. Seelok-eloknya, eloklah buat carrot susu tu. Itu maksud dia sebab susu tu ada lipid. Lagi senang penyerapan vitamin tadi. Begitulah maksud dia. Okay. Habis absorption. Boleh ke faham kelas? Absorption? 4S? Boleh. Tak faham terus tanya ya. Cikgu pun macam begitu. Faham kita. Very good. Nanti cikgu bagi soalan, try jawab ya. Okay, so 944 assimilation. Okay, dah serap ni. Masuk dalam salur darah ataupun lacteal ni. What happened to them kan? Apa jadinya? So, kena ingat dalam kepala kita, assimilation is the process yang kita akan rebuild something yang boleh membantu kita punya growth of body lah. Okay. Alright, sebelum kita nak tengok apa fungsi assimilation, kita kena ingat dalam kita punya badan ada dua jenis sistem, bukanlah banyak, 13 sistem sebenarnya. Tapi dalam kes ni ada dua yang terlibat, blood circulation system dengan lymphatic system. Okay, cikgu senangkan untuk awak. Alright, okay, yang warna sebenarnya warna merah biru ni semuanya adalah blood circulation system lah. Okay, yang awak tak nampak nanti, contoh macam ni kan, ada warna-warna yang transparent ini sebenarnya adalah lymphatic system ya. In the assimilation process that occurs in cells, nutrients are used to form complex compounds. Kat sini glucose tadi, glucose, cari geng lagi glucose, okay, akan bentuk satu struktur yang kompleks. Apa dia bentuk kompleks itu? Sama ada menjadi kita punya energy, contoh macam tu ya. Asid amino combine together akan dapat apa? Dapatlah tisu baru, enzyme baru, antibody baru, red blood cell baru, macam tu ya. So kita kena makan, tak boleh tak makan ya. Okay, tak nampak blood vessel ya. The blood capillary in the small intestine combine to form the hepatic portal vein that transport blood to the liver. Okay, daripada small intestine tadi, okay, perjalanan dia dah masuk darah dah masuk dalam blood capillary kan, dia akan terus pergi pada hati. So hati itu sebenarnya adalah tempat tempat lepak lah macam tu, tempat semua hasil absorption berkumpul di situ ya. Okay, ini adalah lacteal. Lacteal ni kita takkan nampak tapi kita akan rasa ya. Dalam badan kita pun kita takkan nampak kecuali kalau kita ada device yang boleh tunjuk lah.
Okey, tapi awak boleh rasa contohnya dekat kita punya bawah ketiak ini, ni bawah ketiak kita kan. Kalau kita tekan sikit, kalau tekan tu kita akan rasa macam tersentak, sakit sikit. Ha, kat situ sebenarnya ada kita punya lymphatic system kan. Okay, so bayangkan daripada small intestine tadi, so dia akan masuk lacteal, masuk lacteal. Ini kita tak belajar lagi, kita akan belajar bab 11 cikgu rasa. Okey, dia akan ni lah. Lemak yang glycerol kita tu akan merata-rata sebab tu lacteal kita berwarna kuning, yellow-yellowish macam tu. So sebab tu lah masuria tu bila bunuh dia keluar kan, keluar darah berwarna putih. Sebabnya kemungkinan dia baru makan sejumlah besar lemak ke ya, ataupun tengah menyusukan anak lah. Okay, then the contents of the lipid vessel enter the thoracic duct. Okay, last kali jangan risau, walaupun dia masuk sistem limpa ni, lymphatic system, akhirnya dia akan masuk juga blood circulatory system eh. Akan masuk juga dekat kapilari darah dan pulang balik kat jantung lah. Dia takkan meraya-raya lama sangat lah. Okay, so this one class, alright, daripada awak punya kita bagi Najmi ni masuk dulu, sian dia. Okey, dah masuk dah. Najmi ada dah? Kalau Najmi? Cikgu assume Kalau Najmi dah ada eh? Cikgu Mike. Sorry ya. Okay. Sorry. Okay, cikgu ulang balik. Okey, tadi kan awak punya villus ini, ni villusnya dekat kawasan small intestine di dalam ileum awak, bila dah terjadinya absorption and then yang dalam blood capillary ni, warna ni kan blood capillary, awak tengok makanan ni semua akan diangkut pergi ke hepatic portal vein dan dia akan landing dekat liver dulu. Tapi kalau dekat lacteal, contoh asid lemak, glycerol, vitamin A, D, E, K tadi akan pergi ke masuk dalam lymphatic vessel. Kat hujung nanti kita akan pulang balik masuk dalam heart. Okay, itulah perjalanan dia. Okay, so kita tengok apa fungsi liver dalam ini. So liver ni akan regulate kita punya nutrients lah. Okay, apa yang dibuat ya? Okay, pertama sekali liver tadi sebagai metabolism of digested food lah. Okay. Pertama, glukos yang kita kata tadi, dia akan digunakan dalam cellular respiration. Kita dah belajar kan? Okay, untuk menghasilkan tenaga, energy. Amino acid pula untuk sintesiskan plasma protein dan enzim. So, liver yang akan arahkan orang tu. Amino acid, budak ni luka, buatkan dia punya sel baru. Ataupun budak ni enzim dia, budak ni makin besar, dah 17 tahun, dah 16 tahun, buat enzim baru. Macam itulah. Okay. And then tapi kalau lah kita tiap-tiap hari makan banyak sangat protein, okay, absorption asid amino pun banyak, apa jadi kita, liver akan buat satu proses yang dinamakan deamination ya. Excess amino acid are turned into urea and then excrete through our urine. Alright? Okay, sebab itulah kalau kita perasan kita punya urine bau dia agak yang kita panggil hancing tu kan, disebabkan oleh banyaknya urea di sini ya. Okay, prosesnya biasa. Tapi kalau orang yang memang dah ada gout, dah ada sakit apa ya, gout lah. Kalau banyak sangat asid amino, gout dia akan bertambah teruk lah. Yeah? Lepas tu tak digalakkan orang gout makan protein banyak sangat. Yeah? Okay,
And then liver juga sebagai detoxification. Contoh hari tu awak tak sihat, awak makan Panadol. Okay, Panadol juga dikatakan apa sebagai kita punya toxic ataupun drug. Lipid lah, lipid pula dah. Liver cell ni lah yang akan tolong expelkan dia. Alright, expelkan dia. Alright. And then sebagai storage of nutrients. Okay. Excess glucose ya, cikgu tekankan excess glucose ya. Glucose untuk cellular respiration to produce energy. Tapi kalau excess glucose, kita akan convertkan kepada glycogen to be stored. Sebab tu kita tak digalakkan makan hati banyak sangat. Sebabnya di situlah berkumpulnya glukos-glukos yang berlebihan. Eh? Boleh? Sebab itulah juga kalau kita buat pembedahan, organ pertama yang paling banyak lemak sebenarnya adalah hati. Eh? Sebab kat situ dah berkumpul banyak glukos. Glukos yang tak digunakan akan jadi tisu adipose. Jadi lemak. Eh? Okay. So, ni assimilation, tadi cikgu dah ajar to synthesize plasma protein and enzyme. Excess dia akan mengalami proses deamination untuk di-expel. And then kalau glucose tu supply in insufficient, liver convert juga amino acid to glucose. Kalau lah mungkin awak dah lama starving, dah lama kena kurung kat rumah tak ada makanan, glucose yang berlebihan dalam hati tu pun akan di-convertkan jadi amino acid. Maksudnya awak akan tengok kurus cepat sikit lah. Eh? And then kalau glukos yang liver tadi untuk cellular respiration, kalau excess tadi kita akan simpan menjadi glycogen. Tapi kalau glukos level in your blood decrease, contoh puasa ke and then 5 hari tak makan ke, glycogen tu akan di-convert balik menjadi glukos. So jangan risau. Okay, kita kalau tak ada makanan, kalau kita tak makan mungkin dalam 10 hari kot baru kita die, mati macam tu. Sebabnya kita ada banyak excess glycogen, orang Melayu lah especially. Okay, when the glycogen supply reach a maximum level, the excess glucose is converted to fats. Ni cikgu kata dia, bila dah glycogen tu banyak, lama-lama dia akan tukar jadi fats. Okay, terutamanya budak lelaki lah. Kalau budak perempuan ni, fats dia banyak digunakan masa proses menstrual cycle dia. Okay, sebab tu kita kena exercise lah. Okay. Alright, ini adalah dia punya ringkasan dia, proses assimilation. Okay, kalau sekarang tengok macam tak reti baca kan, tapi bila kita dah faham, kita akan tengok macam senang tu kan. Glukos akan pergi dekat hati, okay, excess glukos akan stop jadi glycogen macam tu. Amino acid pergi dekat sini, dia akan synthesizekan plasma protein dengan enzyme. Lebih deamination jadi urea, excrete dekat mana? Kidney macam tu. Glycogen tadi, glukos tadi guna sebagai cellular respiration okay. Kalau lipid tadi, lipid tak masuk hati pun, lipid terus pergi pada salur lymphatic vessel, dia akan jadi plasma membrane lah. Dia akan jadi apa-apalah patutnya lipid jadi tisu adipose ke, macam itulah. Alright, ni ringkasan dia. Okay, sama juga amino acid tadi, protoplasma, repair dia punya tisu ke, ataupun nak buat hormon, enzyme, glucose, cellular respiration untuk energy Excess glucose simpan sebagai glycogen. Kalau tak cukup, kita untuk proses suggest protein synthesis lah, untuk buat enzyme tadi lah. Kita kena tenaga kan, nak buat enzyme kena guna tenaga. Tenaga dapat daripada glukos. Lipids pula, suggest phospholipid and cholesterol are the primary components that build up the plasma membrane. Kita kena belajar plasma membrane. Excess fat are kept in adipose tissue untuk buat adipose tissue. And then fat is oxidized to release energy lah. So fat juga untuk tenaga kita Alright. Habis kat situ. Boleh ke assimilation class? 4S? Faham ke assimilation? Baik ke? Okay, alhamdulillah. Okay. Alright. Kita tengok waktu kita dah pukul. Sekejap ya. Alamak. Okay, 8.48. Cikgu masuk defecation circle sikit Cikgu terus habiskan pukul 9. Okay, so defecation ini
proses yang berlaku di large intestine lah. Okay. Semangat tu. Buka lah apa-apa. Buka. Okay. Cikgu masuk defecation. Okay. Semua orang mungkin dah tahulah defecation ini eh. Alright. Okay, kita tadi kita tengok absorption dengan assimilation. Absorption ni kita hanya ambil nutrien yang complete dalam ileum. Tapi kalau undigested food ataupun dead cells, epithelial cell, fiber, water enter the large intestine yang tak terlibat dengan proses digestion akan terus pergi pada kita punya usus besar lah ya. And then move slowly through peristalsic action. Dalam ni pun ada peristalsic. Peristalsis, yeah. So ada contraction, ada realization of the muscle cell, and then fiber consists of cellulose walls of plant cell. Okay, kita ini makan sayur-sayur tu, sayur-sayur fiber semua memang tak terlibat dengan digestion, tapi sebab dia ada cellulose, dia akan terlibat dengan kita punya proses peristalsis kat sini, ya. Okay, so the large intestine carries out the two main functions. Satu, absorption of water and vitamin. Satu lagi, formations of pus. Ya. Allah. Alright. Okay, pertama sekali, apa yang kita absorb adalah water and mineral salts. And then kita ada metabolic byproduct for some bacteria such as vitamin B, vitamin K and folic acid. Dalam kita punya large intestine ialah kita akan absorb air, vitamin B dan vitamin K. Vitamin K ni penting untuk kita punya pembekuan darah lah, blood clotting eh. Vitamin B ni pula untuk mengelakkan kita daripada penyakit beri-beri lah. Beri-beri macam kekurangan mineral lah. So semua ni akan diabsorb di large intestine. So banyak juga yang fungsi large intestine ini. Tadi ada folic acid ataupun kita panggil folate ni untuk kita punya nerve eh. Contoh kita makan brokoli ataupun betik. There are lots of folic acid. So kat mana terjadi penyerapan itu? Di usus besar. So kita kena memandang tinggi jugalah kita punya large intestine ni eh. Yang seterusnya formation of ficus kita lah. Alright. So apa content dia adalah semi-solid lah pertama sekali, and then contain dead cell from the inner layer of the intestine, waste product such as bile pigments, bacteria and toxic substance. Okay, and the walls of the large intestine secrete mucus to smoothen the movement, okay, of mucus until the anus. Okay, ada mucus. Mucus ni kita boleh dapat daripada water yang kita minum lah. Okay. Mostly, the movement of fecus ni akan mengambil masa 12 to 24 hours before entering the rectum kan. Sampai kat sini. Alright. Tapi, the fecus will accumulate in the rectum until the pressure in the rectum increase and trigger the needs to expel fecus. Ingat eh. Alright, bila dah sampai dekat sini, kita kena ada satu pressure. Okay, yang untuk dia push keluar lah daripada kita punya anus eh. Okay. So siapa yang akan increasekan kita punya pressure itu tadi? Kita punya keinginan kita. Keinginan untuk membuang tadi. Dibantu oleh siapa? Dibantu oleh peristalsis. Peristalsis tu dibantu oleh siapa? Dibantu oleh air, water dan juga fiber eh. Okay. Okay, so the rectum muscle will contract to expel fecus from the anus and then it's the process called defecation eh. Alright. Habis kat situ. Okey, tadi cikgu kata kenapa kita kena banyak makan sayur. Alright. Kalau perasan, ini kan proses peristalsis ya. Proses peristalsis kan. Contract and relax. Okey, kalaulah salu awak itu, cikgu lukisnya kat sini. Kalaulah salu awak itu, okey ni awak punya fecus. Okey, perasan tak dia ada ruang-ruang kosong ini kan.
Kalau lah awak tak makan fiber, tak makan sayur, susah dia nak bergerak. Susah peristalsis tu nak terjadi. Even dah relax kontrak pun dia tak akan bergerak pikir awak ni. So bila kita makan fiber, makan sayur, dia akan increasekan bowel kat sini. Dia akan increasekan, dia akan fill up the area yang empty kat sini. Barulah boleh teruskan proses kontrak and relax tu. Ataupun, and then sebab tu lah tak boleh lebih daripada 24 hours ni, tak boleh lebih sehari. At least sehari memang kena membuang. Lebih sehari, apa jadi semua water will absorb. And then awak punya stool ni akan jadi kecil, and then dia akan jadi hard. So susah nak buang. So ya, awak akan dipanggil apa constipation lah, sembelit eh. Okay. Alright, habis kat situ. Okay, 9.6 ini cikgu rasa balance diet ni, cikgu pergi kejap lah ya, balance diet ni cikgu rasa semua orang pun tahu kena ambil 7 food classes yang contains carbohydrates, lipid, protein, vitamin, mineral salt, fiber and water. Mesti complete. Okay, dalam quantity, correct proportion and balance quantity. Tak boleh ada satu tu banyak sangat kan. Okay, so ada satu pengiraan, sebab tu ada eksperimen kat sini. Cikgu tak tunjuk kat awak lagi eksperimen itu. Tapi cara pengiraan dia, okay, contohlah ya. Energy value is the total amount of energy. Kita selalu dengar contoh macam ni ya. Okay, lelaki dewasa eloknya makan dalam 10,000 kilojoule sehari. Okay, from breakfast until supper lah. Okay, and then tapi kita tak pernah tahu macam mana cara kilojoule itu dikira kan. Okay. Alright. Selain daripada tu, kilojoule tu dipanggil kalori. Okay. Satu kalori ataupun 4.2 joule is defined as the quantity of heat energy needed to raise the temperature of 1 gram. Okay. Dalam biologi, cara kita nak kira satu kalori itu ataupun satu kilojoule itu, kita kena assume 1 gram makanan food kita menyebabkan peningkatan suhu air. Okay. Mungkin awak macam tak faham benda cikgu kan. Alright. And then kita ada satu formula. Bila kita dah buat eksperimen tu, kita panggil bomb calorimeter. Eksperimen menarik sikit eh. Okay, eksperimen cikgu hurai sikit lah. Contohnya, awak ada satu makanan. Contoh awak assume, awak hari tu awak makan contoh kacang goreng. Satu kacang tu, awak agak berapa kilojoule dia? Berapa kalori dia? Nak senang bahasa mudah ya. So, kita uji satu kacang ni tadi. Okay. Kita masukkan dalam formula tadi, kita akan dapat berapa kilojoule dia tadi. So, memang sangat menarik. Kita akan tahu, oh rupanya aku makan kacang ni, rupanya dalam 50 kalori, 50 kilojoule lah macam tu. Ya. Yeah. Ataupun contohnya kita boleh assume lagi apa kita makan nasi kan, nasi. Kita ambil sebutir saja nasi ni, kita masukkan, kita buat eksperimen dia. And kita masuk dalam formula ni, kita boleh tahu contohnya dia ada dalam 15 kilojoule kot. So kalau satu pinggan berapa? Kat situlah dapatnya hasil-hasil kilojoule ini eh. Okay, cara dia mudah saja. Ada gambar tak? Oh tak ada. Okay, macam ni, cara dia ada satu boiling tube. And then dalam boiling tube ni ada air. And then ada termometer lah untuk menentukan temperature of water. Kita ambil initial temperature dulu. Lepas tu kita taruh satu pin. Dekat pin tu ada makanan. Okay, makanan. And then kita macam ni, kita bakar dulu kan. Okay, kita bakar dulu makanan tu tadi, pin yang ada makanan tadi kita bakar. Lepas bakar kita cepat-cepat taruh dekat bawah bawah air yang tengah menggelegak, air tengah menggelegak bawah air tadi eh. So air ni akan jadi panas kan. So bila habis saja terbakar makanan ni tadi, dah habis pembakaran, kita akan tengok final water tadi, final water temperature. Okay, barulah kita boleh masuk dekat formula ini. So water mass mostly 20 gram kali dengan 4.2 ni haba yang terkandung dalam air. And then increase in water. Kalau tadi contoh initial 30, final dia 50,
Okay, 50 tolak 30 sama dengan 20 degree Celsius. Bahagi dengan mass of food sample. Kalau tak, and then kena kali dengan 1000. Kalau tak kali 1000, kita akan dapat joule sahaja. Kalau kali 1000, baru kita dapat kilo joule. Okay? Tak apa, nanti awak tengok kat soalan tu, try. Boleh kira kat situ, ya. Okay, and then kita kena menyahutlah keseruan lah. Maksudnya memang ini balance diet kita. Kita guna pinggan suku-suku separuh, eh. Tapi musim PKP ni macam penuh-penuh je kan. Tak ada separuh je kan. Tambah lagi. Alright. So, ini adalah pinggan sihat Malaysia. Memang dah di-declare lah, ya. Kita tengok kat sini yang banyaknya adalah sepatutnya buah-buahan. Okay. Separuh bukan buah-buahan lah, sayur lah, ya. Okay. Termasuk buah-buahan lah. And then separuh nasi, separuh lagi protein, eh. Protein, karbohidrat protein, karbohidrat, and then kita punya fiber di sini, ya. Okay. Ini dijalankan oleh KKM lah, Kementerian Kesihatan, ya. Okay. So, kita tengoklah kalau kita tak menjaga makan, kita akan dapat obesiti lah. Okay, obesiti ini sebenarnya adalah bila berat kita, kan awak pernah kira BMI, kan? Okay. Okay, so apa dia obesiti? Obesiti is caused by the storage of excess fat tadi, kan? Kita kan tengok fat tadi yang kita, dia terkumpul dalam hati kita tadi sebab kita terlampau banyak glukos. So, obesiti ni boleh, dapat BMI, hypertension. Okay, BMI ni cikgu ajar dia cara nak kira BMI kita. Okay, senang saja, kita punya berat bahagi dengan tinggi kita. Okay, berat bahagi dengan tinggi. Berat ni kuasa dua, kan, dia. Okay, dapatlah kita punya BMI. Kalaulah kita, apa tu, dia ada range dia lah, normal dia berapa. Cikgu tak sure dalam buku teks dia berapa, eh. Tapi kalau lebih daripada normal tadi, kita ada pula, kita kasi sifat tadi sebagai obesity. Obesity tahap satu ke, tahap dua ke, tahap tiga ke, macam tu, eh. So, apa kesan obesity ni? Kanser, kita ada diabetes, ni paling ketara lah diabetes, ada hypertension, hypertension ni blood pressure tinggi lah, liver, semualah. Okay. So, cikgu rasa cikgu stop dulu kat sini. Okay, nanti kita akan pergi 9.7 health issue related to the digestion sekali dengan obesity tadi, eh. Ada soalan tak setakat ni, kelas? Boleh tak? Boleh ke? Okay, very good. Boleh, cikgu. Okay, good. 4S ni memang baguslah, semangat sebenarnya, ya. Okay, jadi cikgu dah habis saja absorption, assimilation, and then cikgu dah habis saja defecation, sekali dengan sedikit balance diet, sedikit lah, ya, balance diet ni. Okay, sekarang dah pukul 9, cikgu bagi awak soalan, nanti try buat, tak faham tadi cikgu. Cikgu tinggalkan sikit je hal isu ni, sebab cikgu nak terang beria sikit lah, sebab ada banyak benda baru, eh. Okay, kalau dulu boleh pergi laju sebab tak ada benda baru, eh. Okay, so cikgu tinggalkan dekat 9.7, kita akan continue minggu depan. Okay, so ada soalan tak? 4S. Okay, kalau tak ada soalan, ada soalan? Okay, kalau tak ada soalan, cikgu stop dekat sini lah, ya. Okay, nak tahu faham ke tak faham, nanti bila cikgu tengok soalan tu lah. Jangan lupa, ya, siapa-siapa tak buat lagi soalan cikgu tadi. Okay, tu satu, 6.2. Jadi cikgu akan bagi satu lagi, Google Form, tolong buat. Okay, so cikgu stop di sini. Assalamualaikum, kelas. Terima kasih, kelas. Bye. Waalaikumsalam, cikgu. Terima kasih, cikgu. Alright. Terima kasih, cikgu. Okay. Terima kasih, cikgu. Sama-sama. Terima kasih, cikgu. Terima kasih, cikgu.